Kok depan nak jalan. Ini apa slow motion? Kau vlog biasa? Tak biasa. Oh, okey. Melaka bandar raya bersejarah. Ini. So perjalanan hari ni agaklah interesting. Sebab sekarang kita akan masuk ke dalam pasar kecil yang berada betul-betul di tengah-tengah kawasan pelancongan kita pada hari ini, iaitu di Melaka. Jangan bawa tu. Okey. Pergi ni tu. Dekat kamera sikit. Okey. So kawan-kawan, minta maaf kalau sesak. Kali ni kita datang Melaka siang dan kamera stabilizer. Belah ni. Okey. Nah. Jom kita teruskan perjalanan. Abang jago. Apa yang ni? Untuk bukakan ke atas. Orang penat. Gerun, bosku, gerun. Orang penat. Lagi. Okey. Pengusaha. Kalau nak tengok kecerunan, tengok penimbang tangan saya ni. Oi, cerun ni bosku. Ini tangga ke apa bosku, tinggi. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, dekat belakang tu adalah galeri Cheng Ho. Okey, belakang tu, bangunan belakang tu. Okey, galeri Laksamana Cheng Ho. Hanya di Melaka. Jom Teruskan. Oh, dekat sini dah demokrasi tu. Oh, betul lah franchise live tu. Tengok dekat tu. Okay. Tuan-tuan apa nak pergi mana? Gereja. Kubur masih kubur Belanda. Kubur Belanda. Kubur. Okey. Monumen Francis Xavier. Rumah api. Macam-macam tempat, jom lah. Penat. So sekarang ni kita ada makan puncak bukit. Muzium Pemerintahan Demokrasi. Ada satu proton perdana kat situ. Ini memang tempat kerajaan dan bangunan bersejarah. Oh. Sekarang menunjukkan kepanasan 36 darjah Celsius. Hampir sama panas dengan badan sekarang. Lebih tu.
Habis. Hei, duk tarik sis mongko pula. Umi Jaya. Budak Umi Jaya kan? So sekarang kita mendaki ke arah bangunan A Famosa di bahagian sebelah atas. Okey. Jom kita tengok A Famosa. A Famosa. Ya. Bukan tu dekat Langkawi. Apa saya pula A Famosa dekat Langkawi? Adik kita pergi share lah. Adik lari dah ni? Tak ingat. Ingat. Boleh lari. Lepas tu sampai ke atas tu dia pergi apa? Oh, tak ni ingat. Tak ni ingat. Nak mana? Crossbow. Payah. Hiking semua. Sebab kalau dia faham tadi. Tembak. Kita sama jalan. Di belakang. Kena hijab ke? Tapi kita apa? Nah. Tangau. Dia saya tak ke mana? Video ni dibawakan oleh produk Was. Siapa yang minat boleh tengok link bawah. Was and price. Okay. Dia tengok baju ni elok. Dia punya kain sedap pakai. Kalau berminat boleh tengok link bawah. Tengok tepi ni. Boleh ni kita pakai. Boleh. Itu lah. So, yo.